Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, selamat datang ke sesi kita iaitu sesi uh, sinopsis uh, setiap daripada Juzuk al-Quran. Uh, Alhamdulillah, hari malam ni kita telah uh, dapat bersama-sama ke Juzuk yang ketiga uh, sempena dengan insya-Allah hari ini kita telah melalui uh, hari yang ketiga Ramadan. Uh, di setengah setengah tempat dan di setengah setengah tempat uh, esok adalah hari yang ketiga daripada Ramadan. Jadi sempena kita akan membaca ataupun telah membaca juzuk yang ketiga daripada Al-Quran, maka insya-Allah ada cantiknya jika sekiranya kita akan cuba untuk melihat uh, apakah pengajaran-pengajaran uh, ataupun apakah kesimpulan sinopsis daripada juzuk yang ketiga daripada Al-Quran ini. Juzuk yang ketiga ini uh, sebenarnya adalah Uh, termasuk dua surah di dalamnya iaitu yang pertama sekali adalah surah al-baqarah penghujung daripada surah al-baqarah iaitu ayat 253 sehingga ayat 286 dan kemudian uh, dalam juzuk ini juga uh, telah memasuki uh, ke surah yang baru iaitu surah yang ketiga surah al-imran daripada ayat 1 sehingga ayat 91 jadi daripada uh, juzuk ini daripada juzuk ini kita akan dapat lihat uh, beberapa perkara yang besar yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui uh, juzuk ini. Yang pertama sekali Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan beberapa perkara iaitu antaranya ialah antaranya uh, kalau kita lihat sebelum daripada ini Allah Subhanahu Wa Taala banyak menceritakan tentang Bani Israel dan seterusnya bagaimana sikap mereka terhadap nabi-nabi mereka dan bagaimana mereka ini melanggar nikmat-nikmat dan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diberikan kepada mereka. Dan mereka ini sepatutnya memegang uh, amanah Allah SWT uh, untuk menjadi penyampai risalah Islam atau menjadi penjaga kepada manusia dengan diberikan, dengan rasul-rasul dan diberikan kitab-kitab. Di mana tiga kitab uh, daripada kitab yang empat ini adalah sebenarnya telah diberikan kepada mereka. Iaitu uh, kitab Zabur, kitab Taurat dan juga kitab Injil adalah diberikan kepada Bani Israel. Dan kebanyakan daripada rasul-rasul adalah diberikan kepada daripada kalangan mereka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sekarang telah sampailah masanya bahawa mereka ini sebenarnya tidak layak lagi untuk memegang amanah ini walaupun dulunya mereka ini diberi kehebatan diberi, uh, fadl, diberi fadlun diaul fadlun alal alamin iaitu mereka ini seolah-olahnya diberi kelebihan di atas manusia-manusia yang lain uh, pada zaman tersebut tapi kemudian selepas daripada itu maka telah sampailah masanya sekarang ni perpindahan perpindahan khilafah ini iaitu memegang amanah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini sekarang diberikan kepada umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pada ayat terakhir yang kita telah baca itu kisah Talut dan juga Jalut eh. iaitu dalam surah yang kedua, dalam juz yang kedua, minta maaf juzuk yang kedua, hujung juzuk yang kedua kita telah melihat bersama-sama bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan sikap Bani Israel ini apabila Allah SWT... menetapkan kepada mereka Uh, untuk melantik uh, Tolud sebagai ketua mereka dan mereka mestilah memasuki uh, Baitul Maqdis tetapi mereka telah menolak dan mereka uh, takut uh, kepada tentera Jalut dan sebagainya dan akhirnya Allah SWT telah memberi kemenangan uh, kepada orang-orang yang bersama dengan Tolud dan uh, daripada mereka ni sebenarnya sangat-sangat sedikit eh tidak ramai uh, daripada Bani Israel ni. Sekarang kita masuk kepada juzuk yang ketiga ni Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan beberapa perkara kalau kita lihat ni eh. uh, iaitu Antaranya dalam surah ini Allah Subhanahu Taala yang pertamanya menceritakan bahawa rasul-rasul yang ada ini sebenarnya tidak sama. Yang keduanya Allah Subhanahu Taala meminta kepada umat Islam ini aa, kepada manusia ini supaya berinfak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiganya Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan saya cerita sedikit lalu kan antara perkara-perkara poin-poin penting ya, yang ada of course lah kalau kita nak tengok uh, secara detailnya uh, kita mestilah mengikut kan, setiap muka surat uh, setiap ayat dan sebagainya itu yang paling cantik kan uh, dan insya-Allah kan kepada sesiapa yang tidak sempat Uh, ataupun rasa macam, wah, oh, sangat-sangat mahu tahu kan apakah yang diceritakan dalam uh, juzuk ini kan dengan detail dan sebagainya. InsyaAllah uh, boleh lihat uh, sesi yang lebih detail kita iaitu sesi uh, tadabbur setiap muka surat daripada Al-Quran pada setiap pagi. InsyaAllah bermula esok pagi, kita akan mulakan kembali pada muka surat yang ke-11, insyaAllah. So, kita tengok dulu dalam juzuk ini, Allah SWT ceritakan lagi iaitu perkara yang berkaitan tidak ada paksaan dalam agama lah. Iqra hafid din, qataba yiyana minal ghayy. Jadi Allah Taala menetapkan satu konsep satu prinsip iaitu apa la ikrah fid din. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan juga dalam juzuk ini iaitu tentang kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Di mana kisah Nabi Ibrahim ini diceritakan beberapa kali dalam surah ini dalam dalam juzuk ini iaitu yang pertamanya. Uh, apabila Nabi Ibrahim ini berdepan dengan uh, kaumnya ataupun ketua kepada kaumnya iaitu yang mengatakan bahawa mereka dia juga mampu untuk menghidupkan dan mematikan jadi Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan uh, apa ni kata-kata kepada Nabi Ibrahim supaya mencabar dia ni dan mengatakan bahawa sebenarnya dia ni lemah kerana tidak mampu untuk uh, menaikkan uh, matahari daripada sebelah Uh, barat eh bukannya daripada sebelah timur sebagaimana apa yang diladu, dilakukan oleh uh, Allah Subhanahu wa dan seterusnya Allah Subhanahu wa juga menceritakan di dalam uh, surah ini dalam juz ini minta maaf iaitu tentang sedekah. Eh. Allah Subhanahu wa taala meminta daripada kita orang mukmin, orang-orang yang beriman sepatutnya mereka ini adalah sanggup untuk bersedekah Berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala uh, dan Allah Taala menceritakan juga perkara-perkara eh, yang boleh membatalkan sedekah iaitu uh, apa ni al uh, alman wal alman uh, apa ni uh, alman wal adha ya. iaitu apa benda ni uh, kita ungkitkan uh, ungkitkan sedekah kita dan juga kita menyakitkan hati orang yang menerima sedekah tu atau orang yang menerima infak ya. jadi uh, Allah Subhanahu taala kemudian menceritakan bahawa syaitan ini uh, dia ini sentiasa kan akan datang kepada manusia apabila manusia ini nak menginfak Uh, gangguan antara gangguan syaitan ialah syaitan akan mengatakan bahawa kenapa kamu nak infak fi kenapa kamu nak infak akan menghabiskan harta kamu nanti kamu akan fakir dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa syaitan ini akan menjanjikan kefakiran. Kemudian seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala juga menceritakan tentang riba, eh? hukum riba dan perkara-perkara yang berkaitan dengan riba dan banyaklah uh, pengharaman riba dan sebagainya disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Uh, di dalam juzuk yang ketiga ini dan seterusnya uh, dalam uh, yang terakhir ialah Allah Subhanahu Wa Taala tentang uh, hutang dan juga muamalat ni sistem hutang bagaimana kalau kita ni nak berhutang dan juga bagaimana beberapa bentuk lagi uh, sistem muamalat uh, yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam akhir-akhir Uh, uh, surah uh, al-baqarah iaitu uh, pertengahan dalam uh, juzuk yang ketiga ini. Seterusnya Allah SWT taala mengakhirkan uh, apa ni su uh, surah al-baqarah ini surah al-baqarah ini uh, dengan uh, beberapa perkara iaitu la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah taala sebutkan bahawa uh, Allah taala tak bebankan kita ni melainkan uh, sekadar yang apa yang kita uh, mampu. Ha, jadi, itulah uh, lebih kurang insyaAllah kan uh, surah kesimpulan uh, daripada kita tamat uh, dalam juzuk yang kedua dan juzuk yang ketiga ni. Uh, separuh daripada juzuk yang ketiga ni telah tamatlah uh, yang kita kata sebagai uh, surah Al-Baqarah. Jadi, kesimpulan surah Al-Baqarah ni ialah merupakan iaitu Allah taala sekarang ni nak memberikan amanah istikhlaf iaitu uh, memegang amanah Allah SWT di atas muka bumi ini diletakkan sekarang di atas bahu kita orang-orang uh, yang beriman iaitu pengikut Nabi Muhammad SAW setelah daripada setelah daripada sebelum daripada ni yang memegang amanah ini adalah merupakan Bani Israel dan Allah Ta'ala sebutkan kisah Bani Israel ini banyak-banyak kisah bagaimana mereka ini banyak songenya banyak kerenahnya susah nak terima arahan daripada Allah SWT tidak bersungguh-sungguh dan sebagainya maka sifat-sifat begitu yang ada pada Bani Israel itu sebenarnya itulah yang menjadikan mereka ini tidak layak lagi untuk memegang amanah Allah SWT sebut dan umat Islam hendaklah berjaga-jaga janganlah mereka ini menjadi sebagaimana apa yang dilakukan oleh Bani Israel Seterusnya kita masuk kepada surah Al Imran sebab uh, separuh daripada juzuk uh, yang ketiga ni adalah surah Al Imran. Jadi kita tengok dalam surah Al Imran ni Allah Subhanahu Wa Taala apa ni menceritakan tentang nama jadi segi ni ialah Al Imran iaitu keluarga Imran eh keluarga Imran. Jadi ertinya surah ini banyak nak menceritakan tentang uh, satu kelompok Uh, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu keluarga Imran. Keluarga Imran inilah daripada Bani Israel dan daripada keluarga Imran inilah lahirnya uh, Maryam dan daripada Maryam inilah lahirnya Nabi Isa alaihi salam sebagai nabi yang terakhir sebelum daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu nabi terakhir daripada Bani Israel dan kita akan tengok kan bahawa Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita bahawa Bani Israel ini mereka ini sangat-sangat uh, berlaku jahatlah kepada uh, keluarga Imran ini. Uh, termasuk ini ialah kepada Nabi Zakaria, kepada Nabi Yahya dan juga uh, kepada Maryam dan juga kepada Nabi Isa AS. Mereka tuduh Maryam macam-macam dan kepada Nabi Isa ni uh, mereka cuba nak bunuh dia kan. Ha jadi uh, itu adalah peristiwa yang berlakulah kepada jadi Allah Subhanahu Wa Taala setengah ulama telah mengatakan bahawa tema kepada surah Al Imran ini ialah uh, as-sabat. Eh. As-sabat selepas daripada uh, kita berpegang kepada uh, apa ni pemberian amanah Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, jadi contoh yang terbaik ialah uh, pada uh, keluarga Imran. Jadi kalau kita tengok di sini iaitu selepas daripada soal-soal Baqarah Allah Taala berikan amanah ni kepada kita jadi kita hendaklah menjadi uh, seperti uh, keluarga Imran sebab kerana apa kerana keluarga imran ialah simboliknya kepada orang-orang yang berpegang teguh eh, yang apa ni menerima amanah Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak uh, tidak sebagaimana apa yang berlaku yang dilakukan oleh kebanyakan daripada uh, Bani Israel yang lain. Jadi dalam surah ini ni uh, dalam surah Al Imran ini juz yang ketiga ini kita akan tengok bahawa dia terbagi kepada dua sebenarnya kan. iaitu Allah Subhanahu Wa Taala nak ceritakan kepada kita uh, keperluan sahabat, keperluan kita ni ialah tetap teguh berpegang kepada apa yang kita janjikan aa, kepada oleh Allah SWT Allah telah janjikan kepada kita Allah Ta'ala minta daripada kita misak daripada kita iaitu janji daripada kita maka kita sepatutnya berpegang teguh tetapi kita akan menghadapi banyak cabaran cabaran ini ada dua aa, iaitu satu yang persatu sebagaimana disebutkan oleh setengah ulama' dia kata adalah cabaran dalam bentuk fikrian fikrian maknanya ialah pemikiran Iaitu banyaklah perkara-perkara uh, yang nak merosakkan pemikiran kita Merosakkan anggapan kita Merosakkan pegangan kita dan sebagainya Itu yang pertama dan yang kedua amalian Jadi surah ini dibahagikan kepada dua lah eh. Kalau ikut setengah ulama Separuh daripadanya adalah untuk menceritakan tentang perkara-perkara Yang sepatutnya kita berpegang Dari segi fikrian Dari segi pegangan Dan yang kedua ialah dari segi amalan eh. Dan di hujung uh, surah ini kita akan tengok nanti Ialah peristiwa-peristiwa uh, yang berlaku semasa peperangan uh, Uhud Uh, jadi, insyaAllah, sebelum daripada itu, kita akan tengok di sini kan, iaitu perkara-perkara uh, yang mengganggu, mengganggu kesahabatan, eh? kesahabatan seseorang itu uh, untuk berpegang uh, apa ni di jalan Allah SWT untuk sahabat yang Allah ni ada, ada, ada banyak kan. Ha, tapi, kita akan tengok perkara-perkara ini -perkara diceritakan oleh Allah. Sebagai contohnya ialah Allah SWT banyak menceritakan tentang uh, bagaimana uh, sikap orang-orang uh, Kristian -orang eh jadi orang Kristian semasa Nabi SAW berada di Madinah, banyak orang Kristian ni datang ke Madinah. Daripada Najran, daripada apa dan sebagainya. Dan mereka ni banyak berdebat. Eh. Dengan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan ini dan itu. Jadi surah ini pada permulaannya adalah banyak menceritakan tentang perkara-perkara tersebut. Perkara-perkara menjawab perdebatan dan sebagainya yang berlaku di antara orang Islam dan juga menjawab apa yang salah yang dipegang oleh orang-orang Kristian eh uh, terhadap Nabi Isa dan Maryam dan terhadap dan sebagainya. Kan. Jadi uh, ulama buat kesimpulan uh, bahawa uh, di dalam uh, untuk menjadikan kita ni sabat di jalan Allah Subhanahu wa taala ada beberapa perkara sebagaimana disebutkan di dalam ni ya kita akan uh, cuba tengok insya-Allah kalau kita baca juzuk yang ke juzuk yang ketiga ni iaitu yang pertama ialah kita melah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya jangan lari jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. seolah olah macam kita ni kena ikat diri ni kan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa-apa kena refer kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keduanya ialah ukhuwah, iaitu waqtasimu. Allah Taala sebut sini waqtasimu bihablillah jami'an. Iaitu kena lah adalah kita ni berukhuwah sesama kita kuat ikatan di kalangan kita orang-orang Islam dan yang ketiganya ialah al ibadah. Al ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kena strong sebagaimana kita tengok diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sini iaitu Maryam Uh, uh, binti Imran dan juga Nabi Zakaria alaihi salam eh. juga sangat-sangat eh mereka, uh, mereka ni uh, contoh kepada kuatnya mereka ni ialah uh, beribadah kepada Allah Subhanahu taala di mihrab dan sebagainya dan seterusnya ialah dakwah eh. dakwah dalam uh, surah ni kita akan tengok juga ni waltakum minkum ummah dah dan banyak lagi lah insyaallah kita akan tengok nanti dalam surah-surah yang ke uh, juzuk yang ke seterusnya iaitu uh, juzuk yang keempat insyaallah kan Uh, jadi uh, setakat itulah saja insyaallah kan uh, sekadar yang kita ni uh, jadi insyaallah moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima uh, puasa kita selama 3 hari yang telah berlalu ni ataupun 2 hari yang telah berlalu ni uh, moga-moga akan akan mendatang ni insyaallah kita dapat habiskan insyaallah setiap hari kita akan baca satu juzuk daripada al-Quran paling kurang eh paling kurang kita baca satu juzuk daripada al-Quran uh, kita cuba tengok maknanya kita cuba tengok pengertiannya tengok terjemahannya insyaallah dan semoga kita uh, apa yang uh, saya share kan uh, pada malam ni akan menjadi panduanlah kepada kita insyaallah uh, dan insyaallah jangan lah untuk uh, mereview lagi lihat lagi kan insyaallah daripada uh, banyak lagi uh, di YouTube uh, di Facebook dan di IG di TikTok dan sebagainya kan yang menjadi panduan kepada kita lah untuk kita memahami setiap juzuk daripada al-Quran ini insyaallah jadi setakat itu sajalah insyaallah untuk kali ini uh, jumpa lagi dalam uh, juzuk yang keempat insyaallah uh, dalam sesi esok insyaallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh